Good morning, ladies and gentlemen. Malaysia Airlines, Captain Sofian Q and the rest of the crew. We wish you a warm welcome on our flight MH2802 to Miri.
tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang Miri. Bagi tujuan keselamatan, anda dikenali berada di tempat duduk sehingga tanda isyarat pasangkan tali kedar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang kepunyaan anda telah diambil. Anda diperkenankan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali kedar dipadamkan.